Jenazah Biduan Wanita Negara Datuk Sharifah Aini Said Jaafar Al-Jufri selamat dikebumikan di tanah perkuburan Bukit Kiara sebentar tadi. Jenazah Allahyarham disemarikan di tanah perkuburan berkenaan pada pukul 12.17 tengah hari. Selain ahli keluarga, turut hadir memberikan penghormatan terakhir ialah ramai rakan Allahyarham. Datuk Hajah Sharifah Aini Said Jaafar merupakan seorang penyanyi wanita Malaysia dan dikenali sebagai Biduanita Negara selepas Allahyarhamah Puan Sri Saloma. Beliau telah memenangi tempat pertama dalam pertandingan Bintang Radio Television Singapura pada tahun 1968 dengan mendendangkan lagu Tiga Malam. Sharifah Aini juga menjadi satu-satunya artis pujaan ramai sewaktu zaman 70-an, 80-an dan 90-an secara berturut-turut sehingga ke beberapa benua. Walaupun terdapat artis lain yang kurang hebatnya juga seperti Rafiah Buang dan Anita Sarawak, tetapi Sharifah Aini tetap menjadi pilihan utama sehingga mendapat berbagai gelaran pujaan antaranya seperti Biduanita Pujaan Ramai, The Golden Voice, Queen of Songs dan banyak lagi. Beliau banyak menghasilkan album untuk setiap dekad buat jutaan peminat beliau di luar sana sehingga menghasilkan sebanyak 140 album. Sharifah Aini juga merupakan artis yang banyak menyanyi berlatarkan suasana orkestra pada skala mega yang menjadi kegemarannya dan diakui sendiri rakan sekerja beliau Datuk Ramli MS, seorang komposer terkemuka. Di Malaysia, bakat beliau banyak diasah oleh komposer tersohor negara yang berbahagia Datuk Dr. Ahmad Nawab. Pada tahun permulaan 2000, Sharifah Aini banyak membuat persembahan tertutup untuk menyara badan-badan amal. Hajat terakhir beliau tidak kesampaian buat jutaan peminatnya di luar sana yang berhasrat membuat konsert berskala mega yang menghimpunkan barisan ahli-ahli muzik orkestra sebanyak 200 orang, dedah Datuk Ramli MS sewaktu ditemubual oleh Datuk Aznil Nawawi dalam sebuah program terbitan Astro mengenang Sharifah Aini. Di Malaysia, beliau juga merupakan antara satu-satunya artis yang paling lama bertahan dengan satu syarikat rakaman iaitu EMI Malaysia sehingga syarikat tersebut menutup operasinya untuk bergabung bersama syarikat Gergasi Dunia. Sebagai satu penghargaan, nama beliau telah diabadikan dalam The Malaysia Book of Records bagi membalas jasa dan budi beliau kepada negara yang telah membawanya hingga ke peringkat antarabangsa. Ibu bapa Sharifah Aini adalah warga negara Malaysia dan beliau telah dilahirkan di Hospital Sultanah Aminah Johor Bahru Johor dan dibesarkan di Kampung Majidi Johor Bahru. Beliau tinggal bersama datuk serta neneknya untuk dijaga dan bersekolah di Sekolah Agama Bahasa Arab. Sharifah berkebolehan mengalunkan ayat suci Al-Quran dan pernah menjuarai tilawah Al-Quran beberapa kali pada usia mudanya. Sewaktu kecil lagi, Sharifah sudah terkenal di Johor. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Rabbana waj'alna muslimain lak. Di usia belasan tahun pula, Sharifah telah bersekolah di Sekolah Menengah Sultan Ismail Johor Bahru. Beliau begitu popular sewaktu di zaman sekolahnya dahulu. Selain memenuhi undangan nyanyian di beberapa majlis anjuran sekolah, Sharifah juga menjadi artis jemputan di majlis-majlis perkahwinan dan juga majlis perasmian. Setelah menamatkan pengajian hingga di tingkatan 5 di sekolahnya, beliau berhasrat untuk menceburi bidang nyanyian. Selain berminat dalam bidang nyanyian, Sharifah juga pernah bercita-cita untuk menceburi bidang kedoktoran. Namun, beliau akhirnya memilih jalan untuk ke bidang nyanyian kerana itulah jalan terbaik bagi meringankan beban datuknya untuk menyara hidup mereka yang ketika itu amat susah. Kerjaya seni Sharifah Aini bermula apabila beliau memasuki pertandingan nyanyian Bintang RTS di Singapura pada tahun 1968 dengan membawa lagu berjudul Tiga Malam dan sekaligus dinobatkan sebagai juara Bintang RTS 1968.
Selepas kemenangannya, beliau dilamar oleh syarikat rakaman EMI pada tahun 1969. Album pertamanya yang berjudul Seri Dewi Malam telah diterima dengan hebatnya oleh peminat ketika itu. Sharifah bukan sahaja bekerjasama dengan syarikat rakaman EMI Malaysia, beliau juga telah bekerjasama dengan syarikat rakaman EMI Singapura. Setelah menjadi artis rakaman, Sharifah telah banyak menyanyikan pelbagai lagu dan menghasilkan hampir 93 album, termasuk 7 album lagu bahasa Inggeris. Beliau bukan sahaja terkenal di Malaysia, nama beliau juga tersohor di beberapa negara serantau di Asia seperti Jepun, Korea, Hong Kong, China, Singapura, Brunei dan Indonesia. Pada tahun 1976, beliau menyanyikan duet dengan artis nombor 1 Indonesia, Brori Marantika. Lagu duet mereka iaitu Seiring dan Sejalan telah menjadi siulan peminat di Malaysia dan Indonesia sekaligus melonjakkan namanya dalam industri muzik tanah air. Pada tahun 2003, beliau telah mengadakan konsert di Istana Budaya iaitu konsert Simfoni Ghazal bersama Datuk Sharifah Aini. Konsert besar yang diadakan di pentas bertaraf dunia itu juga didatangi oleh bekas Perdana Menteri Malaysia iaitu Tun Dr. Mahathir Mohamad bersama isteri Tun Dr. Siti Hasmah. Sebelum ini, Sharifah Aini juga pernah mengadakan konsert di Singapura iaitu di Victoria Concert Hall pada tahun 2000. Paling membanggakan, beliau merupakan satu-satunya artis pertama Malaysia dan Asia yang telah diberikan penghormatan untuk mengadakan persembahan di Victoria Concert Hall yang selama ini hanya dikuasai oleh artis Barat. Sambutan yang diberikan begitu menggalakkan dan kesemua penjualan tiket laris terjual. Pada tahun 2005, beliau telah menerbitkan sebuah novel yang berjudul 55 Reasons Why Sharifah Aini Was Not Lying. Paling menarik, novel ini bukan sahaja dijual di Malaysia, ia juga dijual di beberapa negara di Asia seperti Singapura, Indonesia, Brunei, Hong Kong dan Jepun. Pada tahun 1981, telah berlakunya peristiwa yang bersejarah iaitu perkahwinan Sharifah Aini dengan suaminya Ali Bakar. Namun, perkahwinannya hanya bertahan selama setahun selepas Sharifah melahirkan anaknya Alif. Perceraian itu berlaku setelah Sharifah Aini mendapati bahawa suaminya itu mempunyai seorang isteri sebelum menikahinya. Setelah beliau bercerai dengan suaminya, Sharifah telah mengahwini dengan seorang ahli korporat yang berpangkat datuk di luar negara. Perkahwinan kali kedua yang dibina oleh Sharifah juga gagal bertahan. Sharifah telah bercerai dengan suami keduanya pada tahun 1992. Untuk info, Biduanita Negara Datuk Sharifah Aini meninggal dunia pada pukul 1.26 pagi pada 5 Julai 2014 di Pusat Perubatan Pakar Damansara akibat komplikasi fibrosis paru-paru di usia 61 tahun. Allahyarhamah telah dimasukkan ke unit rawatan rapi di Pusat Perubatan Pakar Damansara pada 1 Julai 2014. Jenazah telah dibawa ke Masjid At-Taqwa Taman Tun Dr. Ismail selepas solat subuh dan dikebumikan di tanah perkuburan Bukit Kiara sebelum solat Zuhur.